Berita terkini. Seperti yang telah dinyatakan di dalam tajuk, adakah tindakan MB Kedah, iaitu Sanusi Mat Noor, seolah-olah sengaja menjentik Tunku Ismail Sultan Ibrahim dan sengaja membakar kemarahan penyokong Harimau Selatan? Itulah persoalan yang sedang timbul oleh rata-rata penyokong bola sepak tanah air ketika ini. Dalam satu sidang media yang berlangsung sebentar tadi, Sanusi dilihat bagaikan sengaja untuk mengejutkan seseorang yang sedang tidur, apabila beliau secara berani berkata begini. Hanya orang Johor yang akan sokong JDT. Presiden Persatuan Bola Sepak Kedah itu juga memilih untuk memberi sokongannya terhadap pasukan Terengganu FC menjelang pertembungan akhir Piala FA bagi berhadapan untuk menentang Johor Darul Takzim JDT Sabtu ini. Sanusi menjelaskan, beliau juga turut yakin bahawa rakyat Malaysia akan memilih untuk menyokong pasukan Sang Penyu berbanding JDT. Katanya, hanya orang Johor saja yang akan menyokong pasukan dari selatan tanah air itu, manakala mereka yang berada di negeri lain akan memihak kepada Terengganu FC. Saya sokong pasukan Terengganu FC sebab isteri saya orang Terengganu. Setakat ini, saya belum kahwin dengan orang Johor lagi. Dan pada kebiasaannya, orang macam saya ini sentiasa akan sokong pasukan underdog. Semua sokongan rakyat Malaysia akan pergi ke Terengganu dan kalau tak percaya, tunggu sahaja dan kita lihat. Orang Johor saja yang sokong JDT, manakala yang lain, semua Terengganu. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas majlis penyerahan bendera kepada kontingen Kedah, sempena Sukan Malaysia Sukma, di Dewan Seri Mentalun di sini. Baru-baru ini, tular di media sosial bahawa klip video berdurasi 21 saat, telah memaparkan Muhammad Sanusi yang menggayakan jersi Terengganu FC dalam satu majlis. Klip video itu kemudiannya mengundang pelbagai reaksi dari netizen mengenai sokongan yang akan diberikan Muhammad Sanusi kepada negeri pantai timur itu. Mengulas lanjut, Muhammad Sanusi berkata, beliau akan tetap berlapang dada sekiranya Terengganu kalah dalam perlawanan akhir itu nanti. Kalau kalah, saya akan terima dengan berlapang dada, sebab saya akan tetap sokong Terengganu, katanya. Dalam masa yang sama, pemain sayap lincah Terengganu FC, iaitu Faisal Halim, beliau menegaskan bahawa beliau mempunyai misi peribadi dalam pentas final Piala FA menentang JDT di Stadium Nasional Bukit Jalil, Sabtu ini. Jelas pemain berusia 24 tahun kelahiran Pulau Pinang itu, selain matlamat utama membantu pasukannya menamatkan kemarau 11 tahun merangkul gelaran itu, aksi final itu bakal menjadi sejarah pertama buatnya apabila dia telah disenaraikan dalam kesebelasan utama daripada dua aksi final Piala FA sebelum ini ketika bersama pasukan Pahang. Tambah tonggak pasukan Harimau Malaya itu, kehadiran isteri dan anaknya pada aksi final nanti bakal menambahkan lagi motivasinya untuk merobohkan benteng ampur skuad JDT di bawah kendalian Hector Bidoglio. Dan yang terakhir, pasukan TFC telah mendapat suntikan semangat yang luar biasa selepas kerajaan negeri mengumumkan habuan kepada mereka jika berjaya merangkul trofi berprestij itu. Walaupun belum mengumumkan secara terperinci jumlah ganjaran yang bakal diterima pemain dan barisan kejurulatihan, namun habuan berkenaan adalah habuan yang sangat lumayan. Menteri Besar iaitu Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar berkata, ganjaran berupa wang tunai itu adalah suntikan semangat tambahan kepada Wira TFC menjelang aksi final itu nanti. Jika mereka berjaya memperkemaskan kelemahan yang ada, saya yakin dan percaya tiada sebab untuk TFC tidak mampu menumbangkan JDT, ditambah mereka kini berada dalam momentum positif selepas melakar 4 kemenangan berturut-turut ketika ini di dalam Liga Super. Mengambil kira semangat itu, kerajaan negeri bersetuju untuk memberikan insentif sekiranya TFC menang dan menamatkan penantian kejuaraan selama 11 tahun tersebut. Jumlah daripada habuan tersebut, kita akan umumkan selepas TFC merangkul trofi itu nanti, katanya. Itulah sedikit berita yang ingin disampaikan selaras dengan perkembangan terkini.